Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kita sampai ayat 187 surah Al-A'raf. Kira hujung surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka, mereka bertanya. Mereka menanyakan kepada kamu tentang kiamat. Bilakah terjadinya? Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan tentang kiamat itu ada pada sisi Tuhanku. Tidak seorang pun dapat menjelaskan waktu kedatangannya melainkan Dia. Kiamat itu amat berat bagi yang di langit dan di bumi. Kiamat tidak akan datang kepada kamu melainkan dengan tiba-tiba. Mereka bertanya kepada kamu seakan-akan kamu benar-benar mengetahuinya. Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan tentang hari kiamat itu ada di sisi Tuhan, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Ini mengenai kiamat, bila berlakunya kiamat. Tidak ada siapa yang tahu, Allah pun tidak beritahu. Dalam ayat Al-Quran ini, kiamat tidak akan berlaku melainkan dengan tiba-tiba. Tak ada siapa yang dapat menjangka bila kiamat akan datang. Banyak orang kata ini tanda-tanda kiamat, gempa bumi, tsunami ke apa benda. Sebenarnya itu cuma kata-kata mereka. Yang pasti, tidak ada seorang manusia pun yang tahu bila berlakunya kiamat. Rasul sendiri pun dia tidak ketahui. Sesungguhnya Rasul katakanlah, Allah suruh Nabi katakan, sesungguhnya pengetahuan tentang hari kiamat itu adalah di sisi Allah. Kebanyakan manusia memang tak tahu. Tidak ada siapa yang tahu tentang bila kiamat berlaku. Kiamat tidak akan berlaku melainkan secara tiba-tiba. Faham? Kadang-kadang macam sekta Kristian. Dia kata Armageddon berlaku pada 2012, kiamat. Tunggu-tunggu tak jadi. Dalam 10-15 tahun yang lepas, ramai bunuh diri, ramai-ramai minum racun. Yang Kristian, dia kata kiamat dah datang dah. Kamu jangan termasuk. Tidak ada satu pun tanda-tanda yang boleh dikaitkan bila adanya kiamat. Apa yang tanda yang Allah bagi, tetapi tidak jelas, iaitu mengenai Ya'juj dan Ma'juj. Itu je tanda bila berlakunya akan ada kiamat. Cuba awak tengok surah Al-Kahfi, kisah Nabi Zulkarnain dan juga Ya'juj dan Ma'juj. Ayat 83. Ini je tanda yang Allah bagi bila datangnya kiamat. Tetapi ayat ni pun tak jelas bila datangnya. Ada tanda tapi tak jelas. Cuba tengok kisah Nabi Zulkarnain, kisah seorang yang bernama Zulkarnain dengan Ya'juj dan Ma'juj. Mereka akan bertanya kepada kamu tentang Zulkarnain. Katakanlah, aku akan bacakan kepada kamu cerita tentangnya. Cerita tentang Zulkarnain. Dia tak sebut dia seorang Nabi. Cuma ada seorang lelaki yang bernama Zulkarnain. Ada juga tafsir katakan Zulkarnain bermaksud lelaki yang punya dua tanduk. Kadang-kadang raja-raja dulu dia pakai tanduk tentera, dua tanduk. Itu yang dimasukkan sebagai Zulkarnain, lelaki yang dua tanduk. Tetapi dalam Al-Quran jelas memang ada seorang manusia yang bernama Zulkarnain. Dia tak sebut dekat sini sebagai Nabi atau Rasul. Tidak. Sesungguhnya kami telah memberi kekuasaan kepadanya di muka bumi, dan kami telah memberikan kepadanya jalan yang mudah untuk mencapai segala sesuatu, dan dia pun menempuh satu jalan. Berarti dia seorang raja yang punya kuasa tentera yang kuat. Dia boleh menempuh jalan mana saja yang dia nak, menjajah, menjarah negara yang lain. Sehingga apabila dia telah sampai ke tempat terbenam matahari, berarti dia menuju ke barat dulu. Dia melihat matahari terbenam di dalam laut yang berlumpur hitam. Dan dia mendapati di situ satu gulungan umat. Raja ini dengan tenteranya dapati kat situ satu umat, satu gulungan.
Kami berkata, hai Zulkarnain, kamu boleh menyiksa ataupun membuat suatu kebaikan terhadap mereka. Terserah pada engkau, hai Zulkarnain. Ini perintah ataupun ilham yang diilhamkan oleh Allah kepada Zulkarnain. Berkatalah Zulkarnain, adapun orang yang aniaya, maka kami kelak akan mengazabnya, kemudian dia dikembalikan kepada Tuhannya, lalu Tuhan yang mengazabnya dengan azab yang tidak ada taranya. Okey. Adapun orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka baginya ganjaran yang terbaik sebagai balasan, dan akan kami titahkan kepadanya perintah yang mudah daripada perintah-perintah kami. Pasti di sini Zulkarnain adalah orang yang baik, orang yang beriman. Dia ambil mudah kepada penduduk negara yang beriman. Okay? Kemudian dia menempuh jalan yang lain. Kalau tadi ke barat, berarti dia arah ke timur. Sehingga apabila dia telah sampai ke tempat terbit matahari, dia dapati matahari menyinari segulungan umat yang kami tidak menjadikan bagi mereka suatu yang melindungi dari cahaya matahari. Ini kawasan gurun. Kita tak tahu ke mana tempatnya, yang mana yang dituju oleh Zulkarnain. Mungkin tadi ke Morocco, ke selatan, mungkin ke timur pula, mungkin kawasan gurun Sahara, ke mana kita tak tahu. Okay? Di situ ada satu kaum yang tidak dilindungi oleh Allah dari cahaya matahari. Ini kawasan gurun panas, betul-betul panas. Kita tak tahu kawasan Badui mana, tetapi Zulkarnain tidak bertindakan kepada kaum ini. Demikianlah dia, dan sesungguhnya ilmu kami meliputi segala apa yang ada padanya. Ilmu Allah sudah tahu tentu meliputi segala ilmu yang ada pada Zulkarnain. Okay? Kemudian dia menempuh satu jalan yang lain lagi. Tadi ke barat, ke timur, ke lain satu arah lagi, mungkin ke utara ataupun selatan, tak tahu. Kita tak tahu. Sebab dia Allah rakamkan dalam Al-Quran ke satu jalan yang lain. Sehingga apabila dia telah sampai di antara dua buah gunung, antara dua kaki gunung, dia mendapati di hadapan kedua bukit itu satu kaum yang hampir tidak mengerti pembicaraan. Satu kaum yang terlalu kolot, tertinggal, tak pandai bicara. Boleh bicara, manusia dengan manusia dengan isyarat dan sebagainya. Tengok, dia boleh berkata kan. Mereka berkata, hai Zulkarnain, sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj. Okay? Ya'juj dan Ma'juj itu orang-orang yang membuat kerosakan di muka bumi. Maka dapatlah kami memberikan suatu bayaran kepada kamu, supaya kamu membuat dinding antara kami dengan mereka. Tengok, sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj itulah kaum yang buat kerosakan. Satu kaum ramai, kaum yang ramai. Bila kaum berarti manusia yang ramai, bukannya T-Rex, bukannya apa, manusia. Right? Zulkarnain berkata, apa yang telah dikuasakan oleh Tuhanku kepadaku terhadapnya adalah lebih baik, maka tolonglah aku dengan kekuatan manusia agar aku membuatkan dinding di antara kamu dengan mereka. Berilah aku potongan-potongan besi, sehingga apabila besi itu telah sama rata dengan dua puncak gunung, berkatalah Zulkarnain, tiuplah api itu, sehingga apabila besi itu menjadi merah, dia pun berkata, berikan aku tembaga yang mendidih untuk dituangkan ke atas besi panas itu, maka mereka tidak bisa mendakinya dan mereka tidak pula melubanginya. Zulkarnain membuat satu dinding besi antara dua puncak gunung. Tingginya besi yang dibuat oleh Zulkarnain. Kalau tengok jalan Zulkarnain ini berarti selepas kehidupan Nabi Daud. Sebab zaman bronze, Anda kenali sebagai sejarah zaman bronze, Nabi Daud adalah peringkat awal menemui besi logam. Jadi Zulkarnain ini sudah pasti kehidupannya selepas Nabi Daud. Nabi Daud hidup lebih kurang dalam 900 sebelum Masihi. Alright. Mereka tidak bisa mendakinya dan tidak pula melubanginya. Zulkarnain berkata, ini dinding adalah rahmat daripada Tuhanku. Apabila sudah sampai janji Tuhanku, dia akan menjadikan hancur dulu, dan janji Tuhanku itu pasti benar. Kami biarkan mereka di hari itu bercampur aduk antara satu dengan yang lain,
kemudian ditiupkan sangkakala, lalu kami kumpulkan mereka itu semuanya, dan kami nampakkan jahanam pada hari itu kepada orang-orang yang kafir dengan jelas. Berarti jelas apabila satu masa, satu ketika nanti dinding yang dibuat oleh Zulkarnain ini akan roboh. Pada masa itu bercampur aduklah antara Yakjud dan Makjud dengan manusia. Alright, banyak cerita mengenai Yakjud dan Makjud. Okay, alright, banyak cerita mengenai Zulkarnain. Dikatakan Zulkarnain ini Alexander the Great ataupun Iskandar Zulkarnain yang hidup pada 300 Masihi, sebelum Masihi. Dia katakan kalau dia kata seorang nabi, maka dia sudah menganggap gurunya iaitu Aristotle adalah juga nabi, ada rosak. Jadi banyak cerita yang mengaitkan dia ini adalah Iskandar Zulkarnain yang terkenal dalam sejarah, ataupun dia ini adalah manusia yang lain. Itu tak penting. Okay? Sebab Alexander the Great adalah anak Raja Makedonia, dilahirkan pada 333 sebelum Masihi, dan dia belajar dengan ahli filosofi yang terkenal yaitu Aristotle. Alright, jadi ulama banyak jarang mengatakan bukan. Ada juga sebahagian mengatakan itulah, itu tak penting. Yang pasti dulu ada seorang manusia yang bernama Zulkarnain yang membuat tembok antara dua gunung, memisahkan kaum Yakjud dan Makjud itu. Ada juga cerita yang macam-macam cerita daripada tentang Yakjud dan Makjud ini. Kalau kita tengok, dia katakan kalau daripada, tapi tak tahu ini dikaitkan daripada Abdullah bin Abbas, tingginya Yakjud dan Makjud tidak lebih daripada 3 tapak tangan. Itu cerita dia, tak penting. Ketahuilah kamu bahawa dalam kitab Perjanjian Lama, dengar dulu, dalam kitab Perjanjian Lama, Yakjud dan Makjud ini juga terdapat dalam buku kitab Perjanjian Lama. Kitab Taurat dia ada, dalam kitab Injil pun ada. Menyebut dekat situ, wahai manusia, hadapkan wajahmu kepada Juj, tanah Makjud, Raja Ras, Tubak dan Maseh. Okay? Dan katakanlah bahawa Tuhan Hua akan menghancurkan kamu, wahai Jud dan Makjud. Berarti dalam kitab Perjanjian Lama juga terdapat kisah Yakjud dan Makjud. Tanah Makjud disebut. Macam tanah itu macam satu tempat. Raja Ras, Maseh dan Tubal, kita tak tahu mana. Dia kata Ras tu Rasia, itu kata dia. Itu dalam kitab Perjanjian. Yang pasti apabila hampir kiamat kelak, akan ada manusia kaum, satu kaum yang bernama Yakjud dan Makjud ini akan turun daripada tempat yang tinggi. Kita tengok dalam surah Al-Anbiya ayat 95. Okay. Tengok surah yang ke-21 ayat yang ke-95. Satu lagi tempat mengenai Yakjud dan Makjud. Sesungguhnya tidak mungkin ada penduduk suatu negeri yang telah kami binasakan bahawa mereka tidak akan kembali kepada kami, sehingga apabila dibukakan tembok Yakjud dan Makjud, nampak? Satu lagi, dibukakan tembok, roboh batu, maka mereka akan turun dengan cepat dari seluruh tempat yang tinggi. Kita tak tahu. Seluruh tempat tak tinggi kita tak tahu. Tidak ada yang jelas mengenai ayat Al-Quran ini. Cuma Allah beritahu masa hampir kiamat dekat, dan telah dekatlah kedatangan janji yang benar, maka tiba-tiba terbelalaklah mata orang-orang yang kafir. Mereka berkata, aduhai celakalah kami, sesungguhnya kami adalah orang yang lalai tentang ini, bahkan kami adalah orang-orang yang zalim. Okay, alright. Ada juga yang mengaitkan apabila Mongol, Ular Tuhan melanggar Baghdad. Kata Syed Qutb, Mongol ini adalah Yakjud dan Makjud. Kita hidup selepas Yakjud dan Makjud. Pun ada juga. Apabila dia ada raja yang ganas, apabila Timur Leste menjarah hampir separuh dunia, 8 juta manusia dipotong, dia kata Timur Leste pula Yakjud dan Makjud. Begitulah Hitler dan sebagainya. Maksudnya tidak ada siapa yang tahu Yakjud dan Makjud. Ketahuilah kamu, dalam Al-Quran tidak disebut tentang Dajjal. Mungkin ada hadis ataupun apa yang lain, tapi di dalam Al-Quran tidak menyebut tentang Dajjal. Begitu juga
kebangkitan Nabi Isa alaihissalam. Itu hanya kepercayaan orang-orang Kristen, dan juga kedatangan Imam Mahdi. Imam Mahdi adalah kepercayaan orang-orang Syiah. Mengikut pengaruh-pengaruh Syria, dia kata Nabi Isa akan turun dekat minaret Masjid Umayyad, yang dibina oleh Khalid bin Abdul Malik, Bani Umayyah di Damsyik. Dia kata Nabi Isa akan turun dekat atas minaret. Kita pun tak tahu masjid itu dah pecah sana sini akibat perang saudara di Syria. Tapi Imam Mahdi adalah kepercayaan orang-orang Syiah, sebab Imam Mahdi adalah imam yang ke-12 bagi sekta Syiah. Dia ada 12 imam dalam Syiah. Jadi kedatangan Nabi Isa dan juga Imam Mahdi itu bukan daripada Al-Quran. Dajjal pun tidak ada dalam Al-Quran. Awak ambil pegang kuat-kuat apa yang ada dalam Al-Quran, iaitu akan adanya datangnya Ya'juj dan Ma'juj sebelum hari kiamat, dan kita sendiri tak jelas tentang Ya'juj dan Ma'juj itu. Cukup apa daripada Al-Quran, bahawa kiamat tidak akan datang melainkan dengan tiba-tiba. Barangkali 1000 tahun, barangkali 100 tahun, barangkali seminggu, barangkali sehari, barangkali petang ini pun kita tak. Yang pasti kiamat akan tengok ayat 188. Katakanlah, aku tidak kuasa menarik kemanfaatan bagi diriku, dan tidak pula menolak mudarat kecuali yang dikehendaki oleh Allah. Sekiranya aku mengetahui yang gaib, tentulah aku membuat kebajikan sebanyak-banyaknya, dan aku tidak ditimpa kemudaratan. Aku tidak lain hanyalah memberi peringatan dan bawa berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Nabi hanyalah memberi peringatan saja. Tengok ayat 189. Dialah yang menciptakan kamu dari diri yang satu, daripadanya Allah menciptakan istrinya agar dia merasa senang terhadapnya. Seorang suami merasa senang apabila dia ada istri. Maka setelah dicampurinya, istrinya itu mengandung dalam kandungan yang ringan, dan teruslah dia merasa ringan buat beberapa waktu. Kemudian tatkala dia telah merasa berat, kedua suaminya memohon kepada Allah Tuhannya seraya berkata, sesungguhnya jika engkau memberi kami anak yang sempurna, tentulah kami termasuk dalam orang-orang yang bersyukur. Tatkala Allah memberikan keduanya seorang anak yang sempurna, maka keduanya menjadikan sekutu bagi Allah terhadap anak yang dianugerahkan, dan kepada keduanya maka maha tinggi Allah daripada apa yang mereka persekutukan. Tengok Maka setelah dicampurinya, istrinya mengandung dengan keadaan yang ringan. Bagi orang kau belum berkahwin, barangkali kalau kamu dah berkahwin, apabila istri seorang itu mengandung, wah sukalah dia. Anak kita jadi apa, jadi lawyer, jadi doktor, jadi apa, macam-macam namakan dan sebagainya. Masa itu ringan, kandungan dalam 2-3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan masih lagi ringan untuk suatu. Tetapi apabila sudah merasa berat, apabila sudah hampir-hampir saat bersalin, dia mendatangkan rasa amat cemas kepada ayahnya dan juga ibunya. Tatkala dia masih berat, keduanya suami dan isteri memohon kepada Tuhannya. Pada masa itu dia tidak memohon pada yang lain. Dia tak akan minta pada air tangkal, air jampi. Pada masa itu mengkuduskan diri, jiwa raga kepada Tuhan. Kalau diberi anak yang sempurna, kami akan jadi bersyukur. Sama ada orang zaman dulu atau sekarang atau sampai bila-bila, walaupun dah ada scan ke apa ke, CT scan dah tengok keadaan, seorang ayah dan ibu masih lagi tetap dalam keadaan mengharap Tuhan pada waktu itu. Takut-takut kalau anaknya cacat, keluar jadi Down syndrome, keluar sumbing, tak ada jari dan sebagainya, keluar songsang, mungkin bawa maut kepada ibunya dan sebagainya. Pada masa itu, mak bapak sentiasa mengharap mengkudus betul-betulkan pada Tuhan. Sampai ramai yang bernazar, kalau aku ada anak selamat ini aku nak pergi umrah, kalau aku dapat anak ini selamat aku nak pergi puasa 2 bulan berturut-turut. Ini memang keadaan yang Allah rakamkan di dalam Al-Quran. Dalam setiap keadaan, apabila seorang istri nak melahirkan anak, suami dan istrinya itu betul-betul mengharap kepada Tuhan. Tidak
tak ada harapan lain. Takut anaknya jadi cacat dan sebagainya. Tatkala Allah dah memberikan keduanya seorang anak yang sempurna, dia menjadikan sekutu bagi Allah. Dia bila bersalin aja, mula. Macam-macam benda-benda kurafat dia mula masukkan. Uri ditanam, ditaruh dengan bawang, bilis sana sini. Asam supaya anak sehat. Tak pakai akal. Okey? Uri ditanam, atas taruh pelita supaya terang masa hidup. Ini Android baru. Bukannya pen ni dia, sekarang dah calculator dah. iPad masukkan sekali dalam uri tanam dekat dalam. Yang pertama tak gunakan akal. Yang kedua jahil Al-Quran. Benda-benda yang tak masuk di akal dimasuk kat situ. Taruh asam, garam dan sebagainya. Supaya anak sehat. Padahal di dalam Al-Quran ada panduan. Ada panduan untuk anak jadi sehat. Cuba tengok ayat 233 surah Al-Baqarah. Apa yang diperintahkan oleh anak, apa yang diperintahkan oleh Allah. Selepas bersalin, apa yang ditunjukkan oleh Rasul, akikah, tanda kesyukuran. Kalau nak ikut Nabi boleh, 2 ekor kambing kalau lelaki, seekor kambing kalau perempuan boleh. Nak dengan telur pun boleh. Benda tu sunat saja. Okey, jangan nak diwajibkan. Sunat tetap sunat. Okey, bersyukur itu wajib. Okey, tengok ayat 233. Tengok panduan anak nak sehat, nak jadikan anak yang sehat. Para ibu hendaklah menyusukan anaknya selama 2 tahun penuh. Okay. Kalau awak nak sihat anak awak, baik mental, fizikal, IQ manusia memang tak sama. Itu memang qada dan kadar yang ditentukan oleh Allah. Supaya ada manusia yang jadi doktor, jadi lawyer, jadi nelayan dan sebagainya. Okey? Tukang potong sawit, tukang buat rumah dan sebagainya. Kalau semua nak jadi doktor, siapa nak buat pramu bangunan rumah kamu? Siapa nak pasang elektrik panjat tiang dengan itu? Semuanya berlaku atas kehendak Allah. Tetapi panduan daripada Allah, para ibu hendaklah menyusukan anaknya selama 2 tahun penuh bagi yang ingin menyempurnakan penyusuan. Susukan anak selama 2 tahun penuh. Okey, cuba. Alright. Sebab apabila seorang anak-anak itu lahir, baby itu lahir je keluarlah susu. Pada peringkat awal susu cair, sedikit je. Jumlah kandungan enzim apa benda di dalam susu itu hanya Allah sahaja yang mengetahui. Amat sesuai bagi baby yang baru dilahirkan. Ketika sistem penghadaman tak sempurna, enzimnya tak sempurna dan sebagainya. Apabila anak-anak itu membesar, jumlah susu pun bertambah. Kandungannya pun makin pekat dan bertambahlah kandungannya. Yang paling sesuai mengikut perkembangan umur kanak-kanak itu sendiri. Faham? Dan apabila hampir sampai 2 tahun, Allah boleh jadikan ibu boleh mengeluarkan 2 liter susu dalam 1 hari. Itu kalau kita rujuk dalam tafsir fi Zilalil Quran. Ketika masa itu sesuai keadaan baby yang sudah mula ada gigi, boleh memakan makanan-makanan yang lain. Hanya Allah sahaja yang mengetahui kandungan susu yang paling sesuai untuk baby yang baru dilahirkan. Jaranglah ada alergi ke, lelah dan sebagainya. Faham? Jangan nak sekutukan Allah dengan yang bukan-bukan tanam uri dan sebagainya. Tengok ayat 233 mengenai susu tadi. Kewajipan ayah memberi makan dan pakai kepada para ibu dengan cara yang ma'ruf. Seseorang tidak dibebani melainkan menurut kadar yang kesanggupannya. Janganlah seorang ibu menderita kerana anaknya, seorang ayah menderita kerana anaknya, dan warisnya berkewajipan demikian. Tengok Dan jika kamu ingin anak itu disusukan oleh orang lain, maka tidak ada dosa bagi kamu apabila kamu memberikan bayaran menurut yang patut. Tengok, kalau seorang ibu tak boleh menyusukan anak, mungkin sebab operation, sakit dan sebagainya, maka cari orang lain untuk menyusukan. Genapkan selama 2 tahun. Genapkan selama 2 tahun. Itu perintah. Memang tak dosa kalau awak nak sebelum tu, tetapi itu suruhan kalau kamu anak-anak sehat.
Jangan sekutukan Allah, uri, taruh benda-benda khurafat yang lain. Jadi kita teruskan dalam surah Al-A'raf. Tengok ayat 194. Sesungguhnya berhala-berhala yang kamu seru selain daripada Allah adalah makhluk yang lemah serupa dengan kamu. Maka serulah berhala itu, biarpun mereka memperkenankan kamu jika kamu adalah memang orang-orang yang benar. Tengok, berhala-berhala. Apakah berhala mempunyai kaki, dengan kaki dia dapat berjalan, atau mempunyai tangan, dengan tangan dapat memegang dengan keras, atau mempunyai mata, dengan mata itu dapat melihat, atau mempunyai telinga, dengan telinga itu dapat mendengar. Katakanlah, panggillah berhala-berhala yang kamu jadikan sekutu bagi Allah, dan lakukanlah apa tipu daya untuk mencelakakan aku tanpa memberi tangguh. Sesungguhnya pelindungku adalah Allah, dan yang telah menurunkan Al-Quran, dan dia melindungi orang-orang yang soleh. Berhala yang kamu seru itu tidak sanggup untuk menolong, bahkan tidak dapat menolong dirinya sendiri. Apakah berhala ada kaki untuk berjalan? Tadi kan taruh motor, berhala boleh jalan. Itu bukan berhala yang jalan, manusia yang kontrol. Berhala ada alat komputer boleh memegang, manusia yang kontrol, bukan berhala itu. Faham? Berhala ada mata, taruh kamera. Yang tengok bukan berhala itu, manusia yang tengok skrin. Berhala itu sendiri tak ada mata. Macam mana dia nak memelihara diri dia sendiri? Kita tengok dekat kuil jalan terus. Berhala yang dah lama tu, yang disembah bertahun-tahun, satu masa nak tukar berhala baru. Berhala lama diturunkan, manusia yang turunkan berhala yang disembah. Okey? Berhala itu manusia, makhluk yang lemah. Dia sendiri tidak dapat membuat apa untuknya. Tengok Dan jika kamu sekalian menyeru berhala itu untuk memberi petunjuk, nescaya berhala itu tidak dapat mendengarnya, dan kamu melihat berhala-berhala itu memandang kepada kamu padahal dia tidak melihat. Ini kalau awak tengok berhala besar, kalau awak tengok dekat Pasir Mas, kat Kelantan tu ada berhala besar, Buddha, mata besar, awak jalan sana macam tengok awak. Ini perasaan Allah sendiri rakamkan di dalam Al-Quran. Dan kamu melihat berhala itu memandang kamu padahal dia batu je, batu-batu. Mungkin awak tak perasan bandar dekat Pasir Mas kat sana ada berhala yang besar Buddha, ataupun kat mana-mana berhala mata batu tu, dia seolah-olah dia tengok kamu je, mana awak jalan dia tengok kamu. Padahal batu je matanya. Tengok Jadilah engkau pemaaf dan suruhlah orang mengerjakan yang ma'ruf, serta berpalinglah daripada orang-orang yang bodoh. Berpaling je, tinggalkan aja. Orang nak air tangkal, air jasin, jampi, batu, benda awak tinggalkan saja. Okay? Tengok ayat 203 daripada surah Al-A'raf. Dan apabila kamu tidak membawa suatu ayat Al-Quran kepada mereka, maka berkata, mengapa kamu tidak membuat sendiri ayat itu? Katakanlah, sesungguhnya aku hanya mengikut apa yang diwahyukan dari Tuhanku kepadaku. Al-Quran adalah bukti yang nyata daripada Tuhanku, petunjuk dan rahmat bagi orang yang beriman. Wahuda warahmah. Al-Quran ini petunjuk dan rahmat bagi orang yang beriman je. Kalau kamu tak pernah baca, tak faham, dia tak ada faedah untuk kamu. Dia tidak akan menjadi panduan hidup awak. Dia bukanlah satu hadiah yang besar daripada Allah kepada kamu kalau kamu tak membaca terjemahan. Selagi kamu tak baca terjemahan, selagi itu kamu tak faham. Selagi kamu tak faham, kamu tak akan percaya. Senang cerita, kalau kamu tak baca terjemahan, kamu tak akan beriman. Awak hanya ikut-ikut kata ustaz. Kalau ustaz tu bengong, bengonglah kamu. Tengok ayat 204. Kadang-kadang dia malas baca, tapi dia dengar je. Tengok, apabila dibacakan Al-Quran, dengarkan baik-baik. Apabila dibacakan Al-Quran, dengarkan baik-baik. Perhatikan dengan tenang, agar kamu mendapat rahmat. Kadang-kadang memang tak tahu membaca, apa nak buat, tak faham-faham. Tapi apabila bacakan Al-Quran, dengarkan baik-baik, perhatikan dengan tenang, jangan cepat-cepat nak tolak. Ini Wahabi ni, Wahabi Al-Quran ni. Al-Quran apa
dibacakan, dengarkan baik-baik. Perhatikan dengan tenang agar kamu mendapat rahmat. Daripada ayat ini, apabila Al-Quran dikatakan dengarkan dengan baik-baik, pendapat Qurtubi, ini tafsir lama, dia mengatakan apabila Pak Imam membaca Fatihah ataupun baca surah semasa sembahyang maghrib, isyak dan subuh, makmum tak payah baca Fatihah, dengar saja cukup. Masa Pak Imam baca Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim tu, makmum tak payah baca, dengar saja cukup. Sahlah sembahyang awak, sebab perintah daripada Al-Quran ini, apabila dibacakan Al-Quran maka dengarkanlah baik-baik. Itu pendapat Qurtubi. Okey, tetapi masalahnya kadang-kadang ada orang masbuk, sampai kat situ ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, dia tak dengar Fatihah. Jadi setengah ulama mengatakan apabila Pak Imam habis membaca Fatihah, maka kamu baca sendiri perlahan-lahan semasa berjemaah dengan Pak Imam. Tetapi masa Pak Imam baca Fatihah, awak kena dengar. Jangan ikut baca. Itu pendapat Qurtubi lah. Tetapi kalau yang surah selepasnya, itu adalah sunat. Tetapi Fatihah adalah wajib. Sabda Rasul, tidak ada sembahyang tanpa Fatihah. Cuba tengok ayat 87 dari surah Al-Hijr. Dan sesungguhnya kami telah berikan kepada kamu 7 ayat yang dibaca berulang-ulang dan Al-Quran yang agung. Nampak? Surah Al-Hijr ayat 87. Sesungguhnya kami telah berikan kepada kamu 7 ayat yang dibaca berulang-ulang, iaitu Fatihah. Tiap-tiap kali baca Nabi sembahyang baca Fatihah. Nabi baca masa sembahyang Fatihah. Jadi 7 ayat yang diulang-ulang. Berarti kalau kamu tak baca Fatihah dalam setiap rakaat, tak sah. Faham? 7 ayat yang diulang-ulang dan Al-Quran yang agung. Satu lagi, pendapat 7 ayat yang dibaca berulang-ulang. Kalau tengok Jazirah, semasa imam mengimamkan makmum waktu maghrib, isyak dan subuh, dia baca bismillah secara perlahan. Sebab 7 ayat adalah 7 ayat bermaksud surah Fatihah sahaja. Dia tak aja kalau kat Mekah Madinah terus Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim, dia tak ada bismillah. Bukan tak ada bismillah, tetapi bismillah dibaca perlahan. Sebab bismillah bukan salah satu daripada ayat Fatihah. Yang ayat Fatihah adalah 7 ayat yang diulang-ulang, tetapi dia akan berhenti. Tengok Alhamdulillahirabbil alamin, 1, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dia akan berhenti dekat situ supaya menggenapkan 7 ayat yang diulang-ulang. Barulah disambung ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Itu sebabnya kamu kalau dekat Jazirah, imam tidak akan baca bismillah dengan kuat, dia terus je alhamdulillahirabbil alamin. Tapi dalam kitab Ibnu Katsir, dia memang dikata ada hadis yang mengatakan ada Nabi pernah jaharkan dan juga ada Nabi pernah sirkan. Tetapi kita kat Malaysia ni sudah terikut-ikut baca bismillah kuat. Jadi ikut Jazirah, dia memang bismillah dibaca dengan perlahan-lahan untuk menggenapkan demi 7 ayat yang diulang-ulang. Faham? Dan apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah baik-baik dan perhatikanlah dengan tenang agar kamu mendapat rahmat. Dan sebutlah nama Tuhanmu dengan dalam hatimu dan rendahkan diri dengan rasa takut. Dan janganlah kamu mengeraskan suara di waktu pagi dan petang. Janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Jangan baca doa kuat-kuat, jangan wirid kuat-kuat. Baca dengan perlahan, takut dan sangat mengharap. Jangan kerasa, jangan pakai mikrofon, la ilaha illallah. Kamu jangan ikut. Lagi satu, tone. Tone ada. Kadang-kadang dia perlahan tapi tone dia, ya Allah, aku nak kahwin ya Allah. Jangan. Sesungguhnya malaikat
yang ada di sisi Tuhanmu tidak merasa enggan menyembah Allah dan mereka mentasbihkan dan hanya kepadanya mereka bersujud. Okey? Alright, kita dah tamatkan surah Al-A'raf. Kita ada 7-8 kuliah dalam surah Al-A'raf ni. Ada apa nak tanya mengenai surah Al-A'raf atau Al-Quran? Tak ada? Ada apa yang nak tanya? Mungkin insyaAllah kita lompat surah Yunus, surah Al-Anfal, surah Taubah dan sebagainya. Kita akan masuk tajuk yang lain, okay? Supaya memberi suasana segar. Kita selama ni kita dalam surah Al-A'raf, surah Al-An'am ni mengenai akidah. Kita boleh masuk mengenai sirah, kita boleh masuk mengenai fiqh dan sebagainya. Okay? Itu mungkin kita tukar aslub, supaya kita tak satu tajuk je. Selama ni kita banyak beberapa surah sebelum ni kita banyak mengenai akidah. Okey? So kita akan sambung kuliah pada minggu hadapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.